Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada semua penonton di Suara TV. Hari ini kita membawakan anda Tan Sri Anwar Musa iaitu pengurusi uh, Muafakat Nasional. Sebelum itu saya ingin mengucapkan uh, tahniah kepada Tan Sri uh, secara rasmi telah menjadi ahli uh, PAS baru-baru ini. Apa khabar Tan Sri? Baik, Alhamdulillah. Baik Tan Sri kita murak-murak uh, santai ingin bertanyakan beberapa soalan kepada Tan Sri hari ini. Baik, selepas aa, menyertai PAS, Tan Sri telah berkempen aa, ke beberapa buah negeri yang akan menghadapi pilihan raya negeri pada Ogos nanti. Jadi, bagaimana Tan Sri melihat peluang untuk aa, memenangkan pilihan raya bagi parti perikatan pada kali ini? Pertama sekali, kalau kita lihat kepada asas ataupun fundamental kepada politik semasa, kita lihat uh, sokongan kepada perikatan nasional itu begitu kuat sekali. Ini dapat kita lihat daripada data-data pilihan raya pada PRU yang yang lalu. Uh, namun demikian kita juga mesti mengambil kira uh, situasi yang dihadapi semasa ini tidak 100% sama dengan uh, semasa pilihan raya yang diadakan Misalnya sekarang ini terbentuk uh, gabungan uh, dalam kerajaan itu sendiri uh, yang dulunya mungkin bersifat tiga penjuru. Sekarang ini kita lihat uh, Barisan Nasional bersama dengan Pakatan Harapan dan di situ kita lihat juga uh, jentera kerajaan nampaknya digunakan dengan meluas dan uh, sedikit sebanyak nampak, ternampak usaha di pihak kerajaan cuba membuat uh, beberapa naratif uh, untuk meyakinkan rakyat tentang keberadaan mereka dan juga uh, apa yang kita boleh sebutkan sebagai relevansi kepada apa yang diistilahkan sebagai kerajaan perpaduan itu sendiri. Jadi Perikatan Nasional walaupun mempunyai dokongan yang kuat di kebanyakan negeri-negeri uh, harus melihat itu sebagai suatu uh, suatu cabaran. Uh, namun begitu secara umum dilihat di tempat-tempat tempat yang saya pergi, sambutan rakyat itu memang memang hebatlah. Eh, memang hebat, memang kuat. Dan juga diperhatikan daripada sambutan di media sosial. Uh, misalnya apabila pemimpin kerajaan buat satu posting saya perhatikan sambutannya terlalu dingin. Mm -hmm. ya? uh, macam orang tak kisah. Awak cakap apa-apa lah pun, cakap kami tak kisah. Mm -hmm. uh, tapi sebaliknya, daripada posting-posting Perikatan Nasional dan pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional, sambutannya begitu hangat sekali. Mm -hmm. uh, ini secara umum, saya kata ya, Sebab mm -hmm. jangan terlalu confident, mm -hmm. tapi secara umum, nampaknya rakyat mendokong. Perikatan Nasional. Baik, Tan Sri, bagaimana pula penerimaan pemimpin PAS dan juga bersatu dengan penyertaan Tan Sri? Adakah Tan Sri akan diberi peranan lebih besar berbanding sekadar berceramah di... Ya, secara jujur saya nyatakan pendekatan politik saya ini saya tidak memikirkan sangat soal orang beri jawatan, orang beri tempat sebab dalam pengalaman politik saya yang panjang Sebenarnya kalau kita itu ada merit untuk tanggungjawab tertentu InsyaAllah dia datang ya? Sebab itu lebih baik kita berkhidmat Lebih baik kita jalankan tugas dengan sejujurnya Dan kita macam dulu juga lah Waktu saya mula-mula masuk UMNO Saya tak ada jawatan penting pun Tapi saya secara sukarela Saya bahagian dalam perdebatan, menyampaikan ceramah, bertemu, berdialog, berwacana, menyampaikan buah fikiran saya secara jujur dan ikhlas. Saya jadi jurucakap di Peripuanan Agung UMNO, saya bercakap daripada hati nurani saya sendiri dan di situ barangkali kepimpinan menampakkan saya patut diberikan peluang dan tanggungjawab tertentu maka saya diberikan tugas-tugas tertentu sampailah peringkat menjadi calon dan sampailah menduduki dalam jemaah menteri. Saya fikir cara itu lebih baik. Bukan dengan cara kita buat sesuatu kerana kita nak nak manoeuvre, kita nak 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 mencari jalan kerana kita mengejar tempat, mengejar jawatan, mengejar kedudukan, nak mencari pengiktirafan orang. Saya fikir itu seharusnya datang secara secara semula jadi berasaskan merit kita berasaskan kepada uh, kesesuaian dan kebolehan kita. Jadi bila saya menyeti pas pun, saya ambil pendekatan yang sama. Macam saya katakan bila saya nak sertai IPAS saya tak berunding dengan orang PAS. Saya tak adalah jumpa dengan presiden PAS dulu, jumpa dengan pengurusi PAS Kelantan, jumpa dengan ketua PAS Ketereng misalnya. Memang saya tak jumpa dia orang tu. Bila saya fikir apakah parti yang saya rasa uh, boleh apa tu memperjuangkan cita-cita uh, uh, rakyat negara ini dan apakah parti yang boleh menjadi satu uh, penyelesaian kepada kemelut politik yang ada fikir dengan mendalam kerana saya dapat banyak jemputan ataupun banyak kawan-kawan yang mengajak masuk parti itu masuk parti ini dan sebagainya jadi bila saya buat keputusan berdasar penilaian saya untuk bersama dengan PAS, jadi saya just hubungi sesagung, saya just apply untuk jadi ahli biasa. Jadi tidak ada lobby melobi, tidak ada tawar menawar, tidak ada syarat dan sebagainya. Kerana saya fikir saya adalah orang politik yang secara naturalnya, secara semula jadinya. Saya mencintai politik kerana saya nak nak menyampaikan apa yang saya fikir dan uh, pegang berdasar pada pegangan saya sendiri. Jadi tidak relevan sangatlah soal macam mana penerimaan uh, pas ni. Ya. Uh, yang penting dan boleh saya katakan saya bersyukur kerana penerimaan daripada ahli-ahli pas umum itu begitu hangat sekali, boleh terasa sekali. Tiba-tiba saya mendapat jemputan yang tak cukup tangan, tak cukup masa untuk saya penuhi. Batu itu, sekarang tiap-tiap hari, tiap-tiap malam, saya tidak ada apa-apa jawatan. Saya hanya ahli biasa. Dan bila saya pergi ke tiap-tiap tempat, sambutan daripada kalangan orang PAS dan Perikatan Nasional juga begitu baik sekali. Ya, Dan pada saya, saya berasa lega dan saya berasa... Diterima uh, dengan baik oleh Akar Umbi uh, Parti PAS dan Perikatan Nasional itu sudah cukup untuk saya. Baik Tan Sri uh, sepanjang tempoh sebulan ini Tan Sri banyak juga mendedahkan uh, tengkah laku uh, Datuk Sri Ahmad Zaid Hamid iaitu Presiden AMNO yang uh, dilihat seperti merosakkan idea muafakat nasional. Jadi adakah ini bersifat uh, dendam pribadi kerana beliau telah memecat? Jika kalau dendam tu kita sanggah hanya setelah kita dikenakan hukuman. Tapi saya tidak begitu. Saya berbeza pendapat tu daripada sebelum saya dipecat. Saya berbeza pendapat sewaktu saya masih menjadi seorang agung. Pendapat saya mudah saja. Parti-parti Melayu Bumi Putera ini tidak patut berpecah. Itu saja. Sedangkan Datuk Zahid berpendapat patut tinggallah UMNO PAS dengan Bersatu ni dan patut bekerjasama dengan DAP dan PH itu saja. Perbezaan yang yang uh, ketara uh, yang mana waktu saya jadi susah agung bila saya cuba berapat-rapat dan merapatkan antara UMNO PAS Bersatu lebih-lebih lagi kerana saya berada dalam kabinet yang sama saya digelarkan sebagai broker ya. Broker artinya saya tukar lah. Dan saya mengaku Kalau itulah dianggapkan broker Saya fikir saya ni broker yang Dengan tujuan yang baik uh, Saya fikir kalau saya jadi broker Nak bawa UMNO kepada DAP dan PH Itu pada saya satu broker yang melakukan penyelewengan Sebab waktu itu parti ada keputusan-keputusan tertentu Yang kedua kalau saya dianggap broker Kerana saya berada dalam kerajaan bersama dengan PAS dan Bersatu. Yang ketiga pula kerana saya dapat lihat hasil bila UMNO PAS Bersatu bergabung, kita menang semua pilihan raya-pilihan raya kecil dan sebagainya. Jadi pada saya, kita dah ada winning formula yang baik. Dan yang paling penting sekali pegangan saya ialah UMNO ini patut memimpin penyatuan dan kesatuan orang Melayu. Uh, UMNO ini mula-mula wujud dia dulu hebatnya dia dulu, kokohnya dia dulu adalah UMNO tu dia memimpin penyatuan. ya. Selepas itu barulah ada pecah-pecah kepada parti-parti lain kerana pertikaian, kebanyakannya kerana uh, perbezaan pendapat di kalangan personaliti di dalam parti bukan kerana soal dasar. Jadi bila saya tengok sejarah penubuhan UMNO, saya kaji balik bila UMNO lemah, waktu saya jadi Setia jadi mestilah saya sebagai sesagung kena fikirkan formula menang untuk AMNO. Jadi bila formula menang untuk AMNO yang saya fikir berbeza dengan apa yang presiden saya nak buat. Okay. Saya ada dua pilihan. Satu, sayang jawatan ikut presiden. Satu, sayangkan parti tegur presiden. <laughs> Jadi saya pilih yang kedua tu. Kerana pada saya saya nak tengok AMNO tu sentiasa menjadi parti yang memimpin bukan dipimpin, bukan kingmaker. Saya tak pernah terbayang nak tarbihkan UMNO itu sekadar untuk jadi kingmaker. Ya? Oleh sebab itu, pandangan saya, the winning formula dah ada dalam tangan kita iaitu apabila UMNO memimpin penyatuan dan kesatuan politik-politik yang diasaskan oleh orang Bumi Putera, Melayu dan Islam, itu bermakna gabungan politik Sarawak, pun terima kita sebagai pimpinan Gabungan Sabah terima kita sebagai pimpinan PAS terima kita sebagai pimpinan Hatta Bersatu pun terima UMNO sebagai pimpinan Jadi kenapa kita nak lari daripada tanggungjawab memimpin satu formula yang menang dengan kawan-kawan semua menyokong kita bersetuju untuk bekerja bersama dengan kita bila datang pilihan raya kecil pun semua orang kerja calonnya calon kita bila runding kursi pun semua setuju kita kursi yang paling paling banyak dan pergi pilihan raya pun kita menang jadi kenapa kita nak abandon kemudian apabila Datuk Zahid buat naratif yang saya tahu palsu. Uh -huh. Saya tepat sebetul terang. Dia cuba jaja naratif bersatu nak bunuh Amno, for example. Uh -huh. Sampai ke akar umbi. Uh -huh. Saya yang menjadi pentadbir B dan juga anggota kabinet tak nampak pun benda itu berlaku. Uh -huh. Kenapa dia reka-reka kan? Jadi saya tepat betul terang. Ya. Begitu juga apabila kerana saya terlibat ...nak unding kursi, nak buat perbincangan, hadir dalam mesyuarat dan sebagainya. Dan saya tak nampak pun soal kata nak bunuh UMNO tadi. Uh -huh. Tapi benda itu direka. Tapi ahli UMNO di luar sana dia tak perasan. Naratif ini direka nak melindungi gerakan bawa ke jajaran baru. dicari alasan supaya akhirnya nanti orang UMNO terima. Pergi kepada DAP dan pergi kepada PH. Orang di luar sana tak tahu Tapi saya dah tahu Dua tahun dulu Jadi saya terpaksa lah Apa tu membuat penegasan Sebab tujuan saya supaya Jangan pecah Saya cuba sedaya upaya Jangan pecah Kerana saya takut Saya takut kalau pecah Kalau UMNO pergi solo Macam yang buat hari itu Ramalan saya ni UMNO akan kalah Tapi orang tak nak percaya saya Nah, Tapi sekarang terbukti saya betul UMNO kalah teruk Ha, jadi itu yang saya cuba nak elakkan tapi sekarang dah terjadi ha, kemudian sekarang ini pula apa yang orang penyokong UMNO tak suka kita buat, uh -huh. ha, iaitu orang sokong kita kerana kita tegas menentang parti-parti uh, yang berideologi tak selari dengan kita, uh -huh. ideologi liberalis sosialisme ni tiba-tiba uh -huh. kita buat apa yang bercanggah dengan yang penyokong kita nak, pengundi-pengundi kita nak, jadi saya meramalkan kalau kita buat begitu kita makin hilang penyokong tapi datuk Zahid berteori tak apalah penyokong PH akan datang kepada kita penyokong Cina daripada kaum Cina yang sokong DAP akan datang kepada kita sekali lagi berbeza pendapat uh -huh. saya kata kita nak penyokong yang meyakini perjuangan kita uh -huh. bukan penyokong yang mengundi kita secara strategik masa dia nak kat kita dia undi sekejap uh -huh. lepas tu Mungkin dia tinggalkan kita... Sebab dia tak yakin dengan... Perjuangan kita... Sekarang pun kita dah mula dengar dah... Mm -hmm. Tony <tuan> Puah kata pun... Satu masa akan sampai masanya... Kita akan jalankan reformasi ni... Berdasar kekuatan kita sendiri... Tak payah guna lagi... Apa ni... Kekuatan UMNO... Satu coalition yang korak... Mm -hmm. Jadi... Itu pegangan dia tu... Itu berbahaya tu... Mm -hmm. Maknanya UMNO ni... Cuma ditonggangi... Walaupun orang kata... Kenyataan Tony Pua... Bukan kenyataan resmi parti... Memanglah semua penceramah-penceramah amno -penceramah amno di PAS yang cakap tak semesti atas kenyataan resmi parti tapi dia menggambarkan sentimen yang ada dalam parti itu. Apalagi kalau datang daripada orang yang berpengaruh. Jadi saya tak ada dendam peribadi Dato' Zahid tapi saya mengaku saya mempunyai perbezaan pandangan politik yang sangat ketara di mana saya masih berpegang UMNO mesti memimpin penyatuan Perpaduan di kalangan politik-politik Yang sealiran ideologinya Lepas tu baru boleh Nak kerjasama orang lain Dan saya tidak menyokong UMNO hanya menjadi Alat untuk mengangkat orang lain Memimpin kita Sebab bila kita perintah negara Kita nak perintah negara Mengikut dasar yang ada dalam perlembagaan kita Kalau kita angkat orang lain Yang mempunyai dasar yang berbeza Kita cuma nak jadi tukang check and balance nak control sebanyak mana sangat kita boleh kontrol kalau hulu pisau kita dah pergi pada orang, mm -hmm. akhirnya disorong kita luka, ditarik kita luka, kerana kuasa dah kita berikan kepada orang lain mm -hmm. jadi itu perbezaan pendapat saya tidak ada orang kata kerana dendam mm -hmm. aa, tentang pendedahan-pendedahan saya tentang apa yang datuk Sri Zahid lakukan bukan atas sifat dia as a person Zahid Hamidi tapi saya menguraikan atas sifat dia sebagai Presiden AMNO. Tentang apa yang dia lakukan Yang saya berpendapat ianya salah Dan saya fikir Ahli UMNO berhak tahu Versi yang sebenar Setakat itu saja, nothing personal Baik, tadi Tan Sri ada sebut Dengan cara mengambil pendekatan menegur Presiden Amno itu Tapi adakah Tan Sri rasa cukup untuk Cara tersebut untuk membuat rakyat Menolak kerajaan perpaduan hari ini Terutama sekali dalam pilihan raya yang akan datang Tak cukup, itu baru satu episod Yang ini episod membetulkan naratif-naratif palsu yang sengaja direkakan. Misalnya naratif palsu kata, oh kita ni terpaksa sokong kerajaan sekarang apa tu ataupun DAP dan PH kerana semua orang tak cukup. Itu palsu. Tak cukup setelah kita larikan. Kalau kita combine dengan satu pas apa ni GPS dan sebagainya, angka tu cukup tak cukup tu setelah kita larikan dan kita menafikan kehendak ahli parlimen BN sebenarnya nak membentuk kerajaan bersama apa tu perikatan nasional tapi kita guna veto kuasa kita kerana kononnya mereka ada tanda tangan surat dan sebagainya jadi pada saya itu naratif palsu bukan tak timbul soal apa tu tak cukup bilangan rakyat memang beri secara majoritinya dalam pilihan raya lepas mandat diberikan kepada parti-parti yang menolak mm -hmm. PH dan DAP. Mm -hmm. Baik di Sarawak, baik di Sabah, baik di Semenanjung. Majoriti kerusi diberikan kepada pihak yang menolak DAP, menolak PH. DAP dan PH hanya dapat 82 atau 84 kerusi sahaja. Mm -hmm. Yang lain semua yang menolak mereka. Mm -hmm. Tapi hari ini mereka yang memerintah. Macam mana mereka merintah? Sebab UMNO yang bagi, mm -hmm. BN yang bagi sokongan. Walaupun ahli parlimen UMNO sendiri tidak merestuinya. Jadi saya kata tadi tak cukup. Ini satu episod untuk saya cuba nak membetulkan naratif supaya pengundi dan rakyat jangan tertipu dengan naratif-naratif rekaan pasca PRU15. Sebab sedangkan ini konspirasi nak angkat DAP dan PH ni sudah berlaku dua tahun sebelumnya. Tapi waktu itu saya tidak dapat nak, nak dedah saya terbuka kerana saya menjaga disiplin sebagai ahli parti Sebagai ahli parti Saya terpaksa lah telan benda itu Apalagi kita berada dalam jemaah menteri dan sebagainya Sekarang senario sudah berbeza Saya tidak terikat lagi dengan peraturan-peraturan dalam amno Kerana saya tidak menjadi ahli Maka kebenaran itu perlu saya sampaikan Kerana nampak gaya dia boleh memudaratkan apa tu kefahaman orang oh, ramai. Jadi banyak naratif palsu yang dikeluarkan. Supaya juga kajian ini kajian arhan uh, Sri Paduka bagi Nabi Agung Agong. Itu palsu. Ya? Agong terpaksa buat begitu setelah kita menunjukkan yang masing-masing berkeras dan tak boleh bentuk kerajaan. Tapi kuncinya apa? UMNO je. Kalau UMNO kata nak buat kerajaan, mengesahkan 115 SD yang Tansi Muhyiddin dah hantar ke istana negara tanpa dispute kerana semua ahli UMNO yang sokong tu dengan kerelaan mereka Presiden tak dispute dah tak timbul lah keadaan agung nak sebut kerajaan yang dianggap kerajaan unity, jadi jangan gunakan nama Seri Paduka Baginda dan Pertahanan Agung Seri Paduka Baginda dan Pertahanan Agung hanya menjalankan tanggungjawab baginda berdasarkan pada apa ada dalam perlembagaan kerana untuk nak melantik seorang Perdana Menteri, Perlembagaan kata, hendaklah baginda melantik seorang yang pada hebat baginda mendapat sokongan majoriti. Tiba-tiba dah ada seorang mendapat sokongan majoriti, UMNO pertikaikan. Sedangkan orang tu buat semua sukarela. Bukan paksa pun. Yang 115 SD itu. Jadi bila kita pertikaikan, maka agung ada keraguan pada sepadu kebaginda Neptun Agung. Jadi baginda bertanggungjawab nak membentuk kerajaan dengan seberapa cepat. Jadi ini semua naratif-naratif palsu yang kebanyakannya dalam bahasa Inggeris ni kata after talk. Mana dipikirkan selepas benda tu dah buat. Bila dah buat, cari jalan macam mana nak halalkan DAP, macam mana nak halalkan kerajaan ini, macam mana nak nak kupas apa itu kerajaan uh, perpaduan dan sebagainya. Sedangkan dianya fake. Jadi saya punya telahan Bila you buat benda yang fake Dia tak kekal lama Itu yang saya risau tu You boleh namakan kajian-kajian perpaduan Tapi hari-hari you dengar Perdana Menteri sendiri Hari-hari bercakap dia nak digulingkan Kalau tanya saya lah Satu daripada punca Kenapa keyakinan terhadap ekonomi Tak wujud sampai sekarang Adalah kerana Perdana Menteri sendiri Berada dalam satu uh, Bentuk Pikiran yang apa ni orang kata dia rasa dia tak selamat mm -hmm. Tapi kenapa dia rasa tak selamat Sebab dia bentuk kerajaan okay. Tidak berasaskan kepada Commitment, conviction uh, Memegang pada satu-satu Prinsip pentadbiran mm -hmm. Dia lebih kepada macam marriage of convenience eh. Bila you buat begitu You macam Macam berada dalam rumah kaca mm -hmm. Duk Takut dia orang baling batu mm -hmm. uh, Jadi rasa sense of orang kata uh, sense of security itu tidak ada uh, dan dan ini menyebabkan keadaan makin makin bertambah parah. Itu yang kita cuba nak elakkan. Ya, yeah, itu yang kita cuba nak elakkan. Sepatutnya bila terbentuk kerajaan, kerajaan itu kena move forward dan dapat dilihat hasilnya. Uh -huh. Tapi itu tidak berlaku. Uh -huh. Jadi Tansri melihat uh, mengulas kepada suasana dan keadaan semasa kerajaan hari ini Tansri. Adakah Tan Sri melihat kerajaan hari ini gagal atau uh, oleh kerana kerajaan ini dibina atas uh, penipuan dan juga kepalsuan ini, maka adakah kita melihat prestasi ekonomi negara juga yang hari ini kita dapat lihat semakin lemah, terutama sekali nilai ringgit hari ini, Tan Sri. Boleh komen sikit. Dia gini ya, eh, Jana. <coughs> Orang macam saya ni sama ada duduk dalam kerajaan, dua kerajaan, ada jawatan, tak ada jawatan. Saya tak dapat nak menyembunyikan diri saya daripada mengambil berat tentang apa yang berlaku kerana sebab kita lama dalam kerajaan berpuluh tahun dan kita berkhidmat di bawah beberapa Perdana Menteri dan kerja kita tiap-tiap hari membincangkan, memikirkan soal negara dan sebab sepanjang saya jadi anggota kabinet kita lalui zaman-zaman apa tu krisis kewangan 1998 kita melalui zaman-zaman COVID ya, yang yang sangat luar biasa. Pengurusan negara terpaksa dijalankan dalam suasana yang sangat-sangat luar biasa. Saya rasa tak ramai orang berpeluang jadi menteri dalam berbagai-bagai zaman yang begitu. Saya melalui masa itu. Dan sekarang ini saya masih sehat, masih cergas. Jadi bila apa berlaku dalam kerajaan, saya tidak ada soal nak buat tu kerana kecenderungan pribadi. Tidak ada. Saya cuma nak mengatakan apa yang benar setakat yang mampu saya fikir ya? saya tak kisah sangat soal soal diri saya dan sebagainya i just want to call spade a spade not because of politicking punya reason tapi nak berkongsi apa yang saya lalui kiranya itu boleh membawa kebaikan jadi baik balik pada kerajaan yang ada sekarang ini pada hemat saya ya ialah PMX ni kawan saya ya? Dan kami latar belakang yang hampir sama ya? Kami daripada pemimpin pelajar dulu Era pun masih hampir era yang sama Lepas tu kami sama-sama dalam pegakan pemuda ya? Dan saya antara kelompok yang Waktu kemasukannya ditentang oleh establishment pemuda UMNO ketika itu Saya dah merupakan orang yang menyokong dia Kemudian kami sama-sama berada dalam kabinet Ya. Sebab tu antara saya dengan Datuk Si Anwar kalau diperhatikan saya tidak ada melampau-lampau waktu dia jatuh macam nak ludah nak pijak dia tak ada. Cuba perhatikan. Yang dalam kabinet dia sekarang tu yang yang kaki balon dia kau-kau semua kan. Saya tidak ada. Saya always ada sempadan. Saya tak suka bertindak ekstrem ya. Uh, terutama lagi sekali waktu orang jatuh ya? jangan tak perlu kita jangan kita pijak jangan buat benda-benda yang melampau sampailah sekarang jadi kebetulan ini pula sekarang saya masih berada dalam kerajaan kemarin Datuk Seri Anwar dibebaskan ya. Jadi bila terbentuk kerajaan baru ni saya tak dapat lari daripada walaupun dah tak ada apa-apa kedudukan kan. Tak ada jawatan dalam parti, tak ada jawatan dalam kerajaan, bukan ahli parlimen, bukan ahli dewan negeri. Tapi saya sebagai individu tetap merasa terpanggil untuk terus memberikan pemerhatian saya observation saya memberikan pandangan saya berdasarkan pada pengalaman saya saya jujur sebenarnya saya risau tengok kerajaan yang ada sekarang saya risau saya expect kerajaan ini berprestasi lebih baik kerana mahu tidak mau datu sri berjaya membina suatu pengharapan yang tinggi daripada retorik-retorik ucapan-ucapan beliau yang sekian lama atas tema reformasi, atas tema nak memerangi rasuah, nak membaiki ekonomi, menyekat kebocoran, ketirisan dan segala so-called kebejatan yang dianggap dilakukan oleh kerajaan-kerajaan lain yang terdahulunya. Jadi, expectation saya tentulah agak tinggi. Begitu juga saya fikir rakyat juga begitu. Tapi melihat keadaan sekarang saya sangat bimbang. Karena dah tujuh bulan. Ya. Tapi semua indikator-indikator ekonomi yang bukan saja daripada pakar ekonomi. Hatta lemen pun melihatnya sebagai hopeless. Tidak ada harapan ya, setakat ini. Kadang-kadang saya terfikir dulu kita marah kepada tindakan yang bersifat kleptokrat, kita sindir-sindir, kita gelak-gelakan. Orang kata kata nganying kerajaan kleptokrat, tolak kleptokrat. Tapi itu satu hal. Tapi nampak trend sekarang ini menunjukkan uh, istilah yang hampir sama dengan kleptokrat yang cukup berbahaya dalam mengendalikan kerajaan ialah kakistokrasi. Kakistokrasi ini satu kerajaan yang hopeless. Ya. Hopeless artinya rakyat tidak boleh nak mengharapkan apa-apa lagi daripada kerajaan itu kerana dia punya performance tak ke mana. Okay. Kerana ketidakupayaan kerajaan itu. Itu dipanggil dalam bahasa Latin apa tu kakistokrasi. Okay. Kalau kleptokrasi ini kerajaan yang sakau lah. Ya. Uh, yang suka menyalahgunakan kuasa, menggunakan authority uh, oleh individu-individu yang memimpin itu kleptokrasi. But kleptokrasi juga cukup apa uh, tu berbahaya bagi sesebuah kerajaan dan negara. Baik. Kalau kita lihat Indikator-indikator ekonomi yang ada sekarang uh, Baik daripada sudut uh, pertumbuhan ekonomi dari pada sudut pelaburan apa ni yang masuk ke dalam negara kita baik daripada sudut indeks apa tu di di bursa baik daripada sudut kadar tukaran mata wang kita dan sebagainya tiada satu pun yang menunjukkan tanda-tanda kita bergerak ke arah positif malah makin merisaukan dia makin memburuk ini yang kita paling bimbang sekali uh, pelaburan eh kebanyakan jadi mengalir keluar. Jadi reverse. Orang tidak melabur, tidak merabung, tidak melabur dalam sistem ekonomi kita. Dan mata wang kita walaupun bank negara cuba untuk menaikkan apa ni kadar apa tu OPR tapi keadaan tak tak terbaiki. Ini belum lagi kita bercakap tentang harga barang, kadar inflasi, kos sara hidup yang dirasai oleh rakyat terbanyak tidak langsung menunjukkan tanda-tanda yang uh, membaiki ataupun boleh memberi kesan kepada rakyat. Jadi ini satu situasi yang sangat parah. Situasi yang sangat parah kerana dia akan membawa kesan multiplier yang makin memburuk. Ya misalnya kalau kadar mata wang kita terus melemah, melemah, melemah macam sekarang ini against almost hampir kesemua against kesemua mata wang mata wang dunia malah ada satu laporan menyatakan mata wang kita ni 10 terburuk di kalangan semua mata wang antarabangsa so something is not right somewhere yeah? dan kesannya tidak kecil kesannya tidak kecil harga barangan tentunya akan melambung Uh, kuasa beli tentunya akan akan menurun uh -huh. dan keyakinan keyakinan untuk pelaburan masa akan datang makin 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 menjadi negatif. Uh -huh. Jadi kita ni menjadi hal tuju kita ni ke mana? Sementara kita melihat dalam kerajaan pula masih, masih tidak menampakkan suatu tindakan yang boleh meyakinkan rakyat. Kemana pergi segala formulanya? Kemana pergi segala kebijaksanaan menteri-menteri yang memegang portfolio masing-masing. Dan terutamanya sekali portfolio-portfolio yang yang strategik. Ya. Kita tidak cukup dengan hanya melihat Perdana Menteri pergi berpidato daripada satu negeri ke satu negeri. Itu mungkinlah perlu juga dilakukan kerana nak pilihan raya. Tetapi still, apa ni, the business of running the government banyak bergantung kepada prestasi kerajaan itu sendiri. Kemudian kita, saya tengok pada pandangan saya lah, saya fikir kerajaan telah mengambil pendekatan yang salah. Ya, banyak kerajaan, apabila dia mengambil alih kerajaan, dia suka melepaskan dirinya dengan belim orang lain. Pada saya ini satu pendekatan yang tidak baik. Because bila you dah jadi government, orang nak tengok apa you buat. Bukan nak kata apa you kata tentang orang lain. Because that won't solve any problem. You can put all the blame on people, but if you fail to prescribe and come back with certain action uh, yang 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 efektif you are not taking the country kau kata ke satu tahap yang tertentu jadi saya risau tengok politicking dahsyat saya tengok ya dengan kita dengar macam-macam dan sebagainya tapi solution nampaknya masih tidak ada jadi hopelessness ini akan sampai satu peringkat rakyat tak tahan Satu peringkat rakyat akan tak tahan Dan bila rakyat tak tahan Kestabilan lebih tidak terwujud And can lead to downfall of government Baik Tan Sri uh, Dulu uh, mereka menyerang pentadbiran uh, Tan Sri Muhyiddin Yassin Dan juga Datuk Sri Ismail Sabri Sebagai kerajaan gagal Dan tadi Tan Sri sebutkan uh, kleptokrasi bertukar kepada uh, kakistokrasi Jadi sekarang nampaknya mereka juga menuju kepada ke arah kegagalan mungkin pensi boleh. Komen. Kita kena adil ya bila kita buat satu-satu penilaian tu kita kena tengok. Saya tahu siapa yang mewujudkan istilah kerajaan gagal pada masa itu. Itu datang daripada fraksi AMNO yang di luar kerajaan. Dengan niat-niat yang tertentu walhal mereka tahu zaman Tansi Muhyiddin dengan Tansi Ismail Datuk si Ismail Sabri Yaakob ini tidak boleh dibandingkan dengan masa-masa yang lain sebab ini satu period dalam mentadbirkan negara dalam situasi yang tak terwujud di masa lain. Ya, kalau kita nak compare kita kena compare apple dengan apple, ya. Tapi waktu hanya 1-2 bulan saja terbentuk kerajaan datang Covid. Pengurusan kerajaan semua kerajaan di dunia waktu menghadapi COVID bukan satu situasi yang biasa-biasa. Ya? Sebab waktu itu adalah question of life and death. Ya? Malah kalau kita tengok cara kerajaan kita, pimpinan Tan Sri Muhyiddin, handle, kita bersyukur. Malah badan-badan dunia termasuk WHO dan juga banyak penganalisa dunia meletakkan Malaysia dan kepimpinan Malaysia pada rating yang tinggi dalam mentadbir negara di saat COVID melanda. Orang yang nak main politik ni buat macam-macam. Kata begitu, buat begini dan sebagainya. Tetapi kita lihat pada neraca internasional, kita tengok kerajaan mengambil langkah-langkah proaktif. Ya, mengambil langkah proaktif memastikan negara kita cukup terkawal. Kalau kita lihat sehebat-hebat Amerika Syarikat pun, sampai hampir 300 ribu rakyatnya apa tu meninggal dunia ada semalam kawan saya balik pada US dia beritahu macam mana dalam dalam neighborhood dia tu rumah depan ada meninggal rumah belakang meninggal rumah kiri meninggal rumah kanan meninggal kecuali keluarga dia dan dia ceritakan bagaimana uh, situasi ketika itu sampai akhirnya dia terpaksa sewa private plane get out of the country pada waktu itu yeah. itu situasi berlaku itu di Amerika syarikat Malah tengok banyak lagi di negara-negara lain tapi di negara kita ratio kadar kematian kepada jumlah penduduk adalah rendah ya yeah. England ada penduduk double daripada uh, rakyat uh, daripada jumlah penduduk kita tapi kadar kematian dia hampir 10 kali tinggi hampir 8 kali lebih tinggi daripada kadar kematian kita itu dia negara negara maju negara kuat kan tapi kadar kematiannya begitu tinggi. Kita berapa 30 ribu lebih uh, yang meninggal. Secara relatif banding dengan semua negara, kita yang paling rendah. Begitu juga bagaimana uh, kerajaan Tansi Muhyiddin waktu itu mengambil pendekatan proaktif. Sebelum lagi vaksin ditemui, kita sudah berani membuat membayar in advance. Cuba kalau waktu itu kita tunggu, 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 tunggu. ya Mana negara kita akan dapat bekalan vaksin yang lambat tentu kadar kematian jauh lebih tinggi. Jadi waktu itu nasib baik kita ada kepimpinan yang begitu decisif. Orang kata bergadai bergobek, nyawa rakyat mesti dulu diselamatkan. Walaupun waktu itu tidak ada provision dalam bajet untuk nak berbelanja 300 bilion, 400 bilion. Tapi kerana kita ada kepimpinan yang decisif ketika itu, let's do it. Saya masih ingat lagi dalam kabinet waktu itu, bila datang pendapat bahawasanya kita tunggu dulu vaksin ini diiktiraf barulah kita beli ya satu grup lagi kata kalau kita tidak register kita tidak masuk sebagai yang booking awal bila vaksin tu ditemui kita akan dapat last ya setengah negara menghadapi masalah itu ha, jadi antara dua dua pendapat ni dalam kabinet bincang dan kabinet buat keputusan walaupun vaksin belum ditemui sepenuhnya Seawal, kalau tak silap saya, uh, bulan Julai, Ogos, uh, tahun 2019 ke 2018. Waktu vaksin ini belum belum confirm lagi. Uh, uh, Pfizer ke Sinovac dan sebagainya. Kadang-kadang kita dah membayar dulu dah. Booking dulu sebab duk bimbang ni apa nak berlaku pada rakyat. Jadi itu situasinya. Dan juga pada masa itu apabila Kelang-kelang ditutup pejabat Ditutup ekonomi Tak boleh berkembang Rakyat tak ada pendapatan Itu keadaan luar biasa Sekarang ini kerajaan tak boleh buat apa-apa Apa kekangannya Sekarang ini kerajaan ini tak ada kekangan apa-apa kan? You boleh buat apa saja Tak ada alasan Tapi kerajaan di bawah pimpinan Tansi Muhyiddin Berada dalam keadaan luar biasa Begitu juga Bila dia Sampai pada era Uh, post-covid era pemulihan kita lihat bagaimana kerajaan Datuk Si Ismail Sabri Yaakob dengan pelbagai program dan insentif-insentif untuk membuat pemulihan itu ada garis panduan yang jelas malah kita ada timeline kita ada apa aktiviti apa pendekatan, apa prioriti adalah jelas, walaupun tempohnya begitu pendek sekali jadi uh, situasi yang berbeza tidak boleh nak dibandingkan dan kalau sekarang nak kata kerajaan itu gagal ya stick apa kerajaan dulu gagal ya boleh yang boleh dikomparekan dengan keadaan sekarang ya jadi sebab itu pada saya kerajaan kita negara kita ni itulah nasib baiknya dalam tiap-tiap satu keadaan kita ada kepimpinan yang sesuai dengan keadaan dan masa tersebut daripada saya kerajaan ya macam saya kata tadi kebetulannya saya ni ada duduk dalam kabinet Tun Mahathir zaman Ekonomi tumbuh berkembang dengan pesat dan datuk Sya'ibul Ibrahim sebagai menteri kewangan. Saya juga duduk dalam era uh, Dr Mahathir yang menghadapi krisis mata wang, macam mana kita handle dan di saat kemuncak Covid, asetan Syaibul post Covid di zaman datuk Si Ismail Sabri Yaakob. Jadi saya boleh comparekan tu semua. Tapi sekarang ini kita tidak ada hadapi krisis dunia macam uh, krisis mata wang 98. Kita tidak ada krisis macam COVID baru-baru ini dan sebagainya. Jadi kerajaan ini tidak ada alasan untuk gagal. Jadi Tan Sri tadi Tan Sri beritahu kerajaan hari ini tiada kekangan, tiada halangan. Adakah Tan Sri melihat uh, kerajaan hari ini tiada hala sebenarnya? Saya fikir itulah kalau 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 keadaan itu sepatutnya membolehkan kerajaan ini yang mempunyai pengharapan yang tinggi daripada rakyat and yet tak boleh deliver. Okay. Maka kita kena tengok there must be something wrong somewhere. Yeah. There must be something wrong somewhere. Uh, sebab saya kata lah, situation semuanya membolehkan tapi kenapa jadi tak boleh? Ya. Yeah. Pada saya ada beberapa perkara. Pertama, Kerajaan harus segera memberhentikan the blaming game. Selagi kita duk blame orang, kita tak akan buat kerja. Sebab kita rasa rakyat sokong kerana kita pandai blame orang. Jadi kita duk blame orang, blame orang. Dan sebagai contoh, saya dengar satu ucapan Perdana Menteri tentang kononnya hutang 1.5 trilion. Kemudian dia kata, tak apalah zaman Tun Razak ni dulu berhutang kerana buat buat Felda, buat apa ni semua. Tapi sekarang ni hutang untuk bocor, untuk tiris. Nampak? Dah lari dia punya penumpuan itu. Antara hutang yang negara buat dengan soal pelaksanaan kalau ada bocor, tiris itu dua isu yang berbeza. Bukanlah hutang untuk bocor, bukanlah hutang untuk tiris, bukanlah hutang untuk di, dilarikan. Tentulah tiap-tiap kali kerajaan berhutang itu ada tujuan-tujuan yang baik. Malah Dasar keberhutangan negara kita begitu terkawal sebelum daripada covid ya zaman datuk sinajib misalnya kita tidak berhutang dalam mata wang asing kalau nak berhutang kita hutang dalam ringgit kerana kita nak mengawal orang kata terdedahnya kita kepada volatility apa ni kadar tukaran kita juga ada uh, sekatan Uh, yang kita buat secara voluntary kita tidak akan berhutang lebih daripada peratusan-peratusan tertentu berbanding dengan kita punya apa tu GDP misalnya. Jadi hutang kita ni hutang yang terurus. Kemudian kita juga ada dasar di mana hutang-hutang itu dibayar secara on time. Jangan kita lupa uh, kadar hutang ini tidak disukat kepada absolute volume. Dia disukat kepada kadar Keupayaan membayar Kalau kita tengok negara yang paling banyak tinggi berhutang Termasuk Singapura Termasuk Jepun ya. Tapi negara macam Greece Bila dia berhutang, dia tak mampu bayar Dia collapse Negara kita berhutang dalam keadaan mampu bayar Jadi Hutang tidak dilihat pada jumlah angkanya ha? Negara Lagi maju negara, lagi tinggi Kadar keberhutangan dia Kerana dia berhutang untuk menjalankan aktiviti, menyebabkan ekonomi itu tumbuh. Ya. Tapi dalam proses menjalankan kegiatan, procurement dan sebagainya itu, kalau ada penyelewengan, ketirisan, itu soal penguatkuasaan. Saya rasa tidak semestinya zaman T. Razak butang dengan World Bank untuk buat apa ini, Felda dan sebagainya, tak ada ketirisan. Mungkin masa itu pun ada berlaku. Cara macam itu soal penguatkuasaan kita. Bukan soal nak tidak menjadikan satu justifikasi untuk berhutang. Tetapi lebih penting daripada itu, pada saya lah bila dia sebut sangat soal hutang-hutang ni, waktu berhutang tu bertambah tu siapa menteri kewangan? Ya. Di zaman kerajaan PH. Apa tu uh, Lim Guan Eng. Ya. Dia declare hutang bertambah. Saya tak tahu berapa banyak, banyak hutang tu bersambung. Tapi timbul pertikaian tentang angka hutang. Zaman Datuk Najib kata hutang hanya 700 apa tu apa tu uh, bilion. Uh, Tun Mahathir pula diklaim hutang dah jadi 1.2 bilion. Okay. Ada pertikaian angka tapi menterinya daripada PH. Okay. Dan selepas itu menterinya Tuku Zafro. Zaman Tan Sri Muhyiddin, zaman Datuk Ismail Sabri okay. dan sampai sekarang menteri kewangan tu ada dalam kabinet Anwar Ibrahim. Okay. Jadi kalau nak pertikaikan soal hutang, nak betulkan soal hutang, anggota kabinet sekarang adalah orang yang terlibat dalam menguruskan soal keberhutangan negara. Kenapa pergi ke duk bercakap depan di kampus dengan keadaan masyarakat kampus tak tahu secara detail hutang untuk apa, bila, hutang hutang bagi tujuan apa dan sebagainya. Tiba-tiba terus pergi depan-depan orang yang tak berapa tahu secara mendalam cakap hutang negara sekarang 1.5 trilion dan hutang ini digambarkan seolah-olah untuk kebocoran, untuk ketirisan, untuk jana berbawa. Itu satu satu naratif yang tidak tepat. Kalau kita nak bercakap tentang hutang negara, nak tengok tentang relevan tak relevan hutang, kita kena buka balik berapa hutang, bila, apa tujuan, dibelanjakan untuk mana. Dan buat evaluation. Adakah hutang ini tak patut buat? adakah hutang ini telah disalahgunakan kalau salah gunakan salah gunakan untuk apa eh, itu bolehlah dibincangkan kali bersama yang faham ekonomi tapi kalau you pergi ke kampung you cakap hutang sekarang 1.5 trilion dulu zaman Tun Razak ada hutang untuk bangunkan federal sekarang hutang ni untuk dicuri untuk dibocor dan you play with sentiments jadi pada saya pendekatan politik begini tak boleh ya pendekatan politik untuk you stir emotion, pada saya bukan penyelesaian pada masalah ekonomi. Betul. Jadi nanti bimbangnya begini. Bila kita hari-hari kita wirik benda itu, bermula dengan benda palsu, akhirnya kita percaya. Ini bahaya. Saya tengok banyak pemimpin macam itu. Mula dia nak psycho orang. Kalau dia bila dah ulang-ulang, dia percaya dengan psycho dia sendiri. You created lies and finally you believe in your own lies. And once you believe in your own lies, you tak jumpa cari solution that's dangerous bagi pemimpin-pemimpin yang ada di peringkat tinggi. Maknanya you tidak melihat kepada masalah sebenar. You reka something bagi tujuan tertentu. Finally, you yang terperangkap percaya pada rekaan you. Dan you tak jumpa cari solution. Sebab you percaya pada benda yang palsu. Ini saya perhatikan banyak orang. Pemimpin-pemimpin uh, yang terjebak dalam keadaan begitu. Akhirnya, waktu bersyarah bunyi sedap. Time nak deliver, dia tak boleh deliver. Why? Dia tak jumpa solution. Why tak jumpa solution? You to prank up in your own lies. Sebab tu kalau kita tengok macam zaman Dr. Mahathir... dia tak banyak retorik. Dia tak banyak retorik. Tapi dia very fokus. Tun uh -huh. Mahathir waktu krisis kewangan, diarahkan kabinet to meet almost every day. Uh -huh. Ya? Kemudian dia suruh fokus tengok. For the first time, saya sebagai menteri yang baru, uh -huh. kena cuba belajar kena baca buku menguasai tentang misalnya berapa banyak wang negara berada di luar berapa banyak wang negara secara fizikal berada di dalam ya? dan dia panggil apa ni beberapa penasihat Nur Muhammad dan sebagainya study ya? kemudian dia dapati banyak orang kerana tak yakin makin bawa keluar wang negara parking kat luar ringgit dibawa keluar dibawa keluar simpan kat luar so kerana dia fokus, dia cari jalan. Macam mana cara nak suruh orang bawa balik duit itu secara fizikal balik ke dalam sistem semula. Ha, jadi itu waktu timbulnya soal pegging dan, dan, dan sebagainya untuk nak bagi orang bawa balik sebab ekonomi melemah kerana semua orang tak confident mula tarik keluar, bawa bawa ringgit keluar. Jadi itu contoh bagaimana ada kalanya pucuk pimpinan negara perlu micromanage the situation okay. and you cannot micromanage the situation okay. kalau the big picture pun you tenggelam tenggelam dalam tadi perkara-perkara yang kita sendiri reka, kita terperangkap di dalamnya okay. jadi pada saya sekarang ini, satu daripada perkara yang kerajaan menteri-menteri uh, dan perdana menteri kena buat ialah must really sit down and go deep into every single problem Jangan ambil simplistic approach. Jangan simplifikan kepada orang awam until you find the solution. Jangan gunakan itu sebagai bahan kempen. Because this a real problem. Masalah manajer ekonomi is a real problem. bukan imaginary. Dan dia tidak boleh solve kalau you, tak, you don't have the right policy in place. Jadi, itu satu. Yang kedua saya tengok dalam pengurusan ekonomi sekarang, you kena prioritize ada a few simple rules ya. Yeah. Dia apa peranan kerajaan bila ekonomi melemah? Adalah kerajaan kena banyakkan insentif untuk mendorong pertumbuhan. Kalau kerajaan step back, apa lagi kerajaan stifle ataupun kerajaan uh, mandulkan ataupun perlahankan penyertaan ataupun pelaburan private sector, maka pertumbuhan tidak akan berlaku. Dia engine pertumbuhan ini dua. Private sector investment Public sector investment Dalam banyak perkara Jangan perkecilkan peranan private sector Tetapi kalau naik saja kerajaan You balun orang Naik saja kerajaan you freeze account-account account Orang Kemudian you lancarkan campaign anti-mahakaya Dan sebagainya Sentimen bunyi cantik lah Anti-mahakaya you try to win uh, Orang-orang kumpulan-kumpulan Yang berpendapatan rendah Betul. Tapi dengan cara berbuat demikian You tidak cuba sebaliknya patut menggalakkan peniaga-peniaga, menggalakkan pelabur-pelabur dan kerajaan kena bersikap business friendly. Jangan melihat kita ni macam macam nak jadi negara komunis ya. Pro agrarian and pro talerat apa saya pun tak erti ya. Kemudian kita anti orang kaya, anti apa tu pedagang-pedagang, anti kapitalis, pro Uh, para petani pro orang miskin itu tak boleh. Kita kena hadapi realiti ekonomi negara kita, ada ekonomi uh, kapitalis bebas ya, yeah? uh, free market dan kita kena tahu ada peranan uh, public sector, kerajaan, ada peranan private sector. So kerajaan mesti pada masa sekarang lah saya nampak, kena segera adakan dasar-dasar yang memberi galakan dan dorongan kepada musyarakat peniaga, musyarakat pelabur, musyarakat apa tu investor dan sebagainya. Jangan buat perkara, -perkara yang lagi mereka kata ini kita tak berani lah. Simpan dulu lah duit ataupun tak apalah. Kita pergi labur dulu negara lain. Why? Sebab keadaan tak kondusif. government's not providing a more conducive environment for further investment. Jadi kalau kita bercakap dengan orang peniaga sekarang, dia ada happy. Di anak happy until today. Kita ramaikan kawan di kalangan orang berniaga. Um, mereka tidak, dan kerajaan tidak menyediakan cukup insentif ya, untuk ekonomi terus tu berkemas. Jadi saya takut kita ni caught dalam keadaan this, uh, this vicious circle of apa tu hopelessness. Mm -hmm. Baik Tan Sri, hampir satu jam kita telah mengupas banyak isu dan terima kasih Tan Sri kerana sudi uh, bersama-sama membuat um, perkongsian bersama Suara TV pada hari ini. Kita akan berjumpa di uh, program akan datang. Terima kasih Tan Sri. Okay,